아직 부자는 게? 끝까지 해 하이! 왜 무시야? 하이 하이! 마루! 원, 투, 고! 너겟 마그바 시켜 입고만
lihat harga pak. Harga. Angkat harga tak boleh. Mungkin ha. Wan kita kejar mana song? Tinggi sangat. Ya, boleh barang. Ayo bapa. Siapa? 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 Ah, songjo. Siapa ni? Ah, songjo. Ha, ni kau lah, ni kau lah, ni kau. Juice. Ayo kau. Ayo kau. Wan cuci. Lo cuci. Aku tuh. Berapa tu juice dia? Anda nama yang tadi deh. Dasuan tu sendiri ha. Aha, ini tak boh. Ini mana dia? Dasuan tu sendiri kan sejuk ni kan pasal show. Bela tu muda tu. Bela tu. Angan sekarang ini ba. Angan pas tau deh. Ayo dia tu. Ayo dia sekarang. Ya lah, ya lah.